Seiring dengan peredaran masa, skop pengurusan harta wakaf kini dikembangkan dengan lebih meluas apabila turut dibangunkan untuk menjana nilai ekonomi tinggi. Di samping itu, ia turut menjadi nilai tambah yang melibatkan pembangunan ekonomi ummah secara berterusan. Paparan lanjut bersama wartawan BIS Malaysia, Saleha Saleh. Harta wakaf yang kita ketahui lazimnya melibatkan hartanah yang dijadikan tanah perkuburan, masjid, surau dan institusi pendidikan agama. Kini, skop pengurusan harta wakaf dikembangkan dengan lebih meluas lagi apabila turut dibangunkan untuk menjana nilai ekonomi tinggi. Ikuti laporan saya, pengurusan harta wakaf berdaya maju yang dikendalikan oleh Perbadanan Wakaf Selangor, PWS. Wakaf didefinisikan sebagai apa-apa harta yang ditahan oleh hak pewakaf ke atas harta tersebut. Daripada urusan jual-beli, pewarisan, hibah dan wasiat, di samping mengekalkan sumber fizikalnya. Seiring dengan peredaran masa, banyak badan yang menguruskan harta wakaf yang menambah baik kaedah pengurusan harta wakaf. Antaranya adalah Perbadanan Wakaf Negeri Selangor, PWS. PWS merupakan agensi di bawah Majlis Agama Islam Negeri Selangor yang berfungsi menguruskan segala harta yang telah diwakafkan. Fungsi utama Perbadanan Wakaf Selangor yang merupakan anak syarikat kepada Majlis Agama Islam Selangor ialah untuk membangunkan tanah-tanah wakaf yang ada di negeri Selangor ini. Kebanyakan tanah-tanah tersebut merupakan tanah-tanah yang telah diwakaf khaskan. Itu sama ada untuk wakaf khas masjid, surau, tanah kubur, pusat-pusat pengajian, tahfiz dan seumpamanya. Cuma hanya sebahagian kecil saja yang merupakan wakaf am, ya, wakaf am yang boleh dibangunkan untuk tujuan-tujuan kemaslahatan umat Islam. Matlamat utama PWS adalah meningkatkan nilai tambah dalam pengurusan harta wakaf secara cekap dan menyeluruh mengikut syarak. Nilai tambah yang dimaksudkan ini juga melibatkan pembangunan ekonomi ummah secara berterusan. Daripada segi syarak, terdapat dua jenis wakaf. Pertama adalah wakaf ahli yang melibatkan wakaf yang dapat memberi manfaat kepada keturunan pewakaf selamanya. Kedua pula adalah wakaf khairiyah atau kebajikan yang diperuntukkan bagi tujuan kebajikan semata-mata. Wakaf kebajikan ini terbahagi kepada dua, iaitu wakaf am dan wakaf khas. Wakaf am merupakan aset berbentuk hartanah seperti duit, tanah, saham, emas dan pelbagai bentuk harta lain yang mempunyai nilai. Wakaf khas pula adalah wakaf yang manfaatnya telah ditentukan oleh pewakaf kepada pihak tertentu. Pembangunan wakaf am tidak terikat untuk dibangunkan dalam apa jua bentuk pembangunan, asalkan ia dapat memberi manfaat pulangan pahala berterusan kepada pewakaf. Konsep ini sebenarnya lebih kurang macam leasehold, macam kita buat dengan state government dan sebagainya. Tapi ini kepada Majlis Agama Islam Selangor. Tanah wakaf ni sifatnya ialah pertama tak boleh dijual, tak boleh dicaga, kan, tak boleh diwarisi. So daripada tiga itu, kita gabungkan atau kita jadikan benda itu sebagai potensi wakaf dan kita memperkenalkan dipanggil memorandum of lease. Bermaksud tanah wakaf ini masih kekal tanah wakaf tapi diberikan hak duduk ataupun pajakan selama 99 tahun kepada penerima pajakan yang lain. Wakaf am yang paling besar diuruskan PWS sekarang adalah tanah wakaf sebanyak 800 lot. Ia mewakili kira-kira 480 hektar tanah di seluruh negeri Selangor. Sehubungan itu, PWS memerlukan pengurusan harta wakaf yang sistematik untuk melaksanakannya. Dengan timbulnya keperluan tersebut, maka lahirlah anak syarikat PWS iaitu Urus Maju Ehsan Sendirian Berhad atau UME yang bertindak sebagai ejen khas bagi merangka dan melaksana pelan perniagaan yang berdaya saing. Ia dijana menerusi projek yang dibangunkan UME melibatkan 72 tapak primis wakaf, 24 lot bazar wakaf rakyat dan 789 lot tanah yang telah dikomersilkan untuk dijadikan bangunan sewaan dan kediaman.
Terkini, PWS dan UME membangunkan projek kediaman sebanyak 330 buah unit di tapak tanah wakaf di Meru Kelang. Ia membabitkan nilai pembangunan kasar sebanyak RM135 juta. Sebab siap tahun hadapan, harga kediaman ini setiap satunya dianggarkan bernilai antara RM250,000 ke RM600,000 sebuah. Ia disasarkan kepada golongan sederhana. Hasil pelaburan ini kemudiannya akan dimasukkan semula ke dalam tabung wakaf PWS. Daripada tabung tersebut, sebanyak 30% diperuntukkan untuk wakaf khas bagi pembinaan institusi dan aktiviti agama, baik pulih, operasi dan penyelenggaraan. Manakala 70% lagi dilaburkan semula dalam perniagaan dan bagi menambah belian aset perniagaan seperti rumah kedai, kediaman, tanah dan bangunan untuk disewakan. Hasil projek yang diuruskan UME dan PWS menyaksikan nilai aset berkembang kepada RM433 juta ketika ini. Turut terhasil daripada penjanaan ekonomi tanah wakaf PWS adalah pembangunan sebuah masjid di Sabak Bernam. Masjid ini merupakan projek pertama yang dibangunkan dan diuruskan sendiri oleh PWS. Peruntukan untuk membaik pulih masjid Nur Al-Falah ini daripada dana wakaf adalah sebanyak 2 juta. Di mana kita masjid asal ini kita kategorikan sebagai masjid yang tidak selamat. Kemudian kita cadangkan untuk menambah baik masjid tersebut dengan konsep baru. Dahulu, keluasan masjid ini hanyalah 300 kaki persegi. Namun, dengan dana yang terhasil daripada wakaf am, masjid ini berjaya diperbesarkan kepada 800 kaki persegi dan boleh memuatkan sehingga 1,000 jemaah masjid. Gembira lah kan, pasal ada perubahan dekat kampung sini pada sebelah ni. Memang seronok lah menengok perubahan baru ni. Alhamdulillah lah, setelah sekian lama berjaya lah apa yang kami harapkan. Selain kekurangan tanah serta nilai tanah yang amat tinggi, hakikatnya semakin kurang mereka yang mewakafkan tanah. Namun, peredaran masa pada hari ini tidak menghadkan kepada sesiapa untuk terus berwakaf. Selain mendapat kebajikan berkekalan bagi pewakaf, hikmah berwakaf ini cukup besar jika kita benar-benar menghayatinya. Malah dengan kemudahan teknologi semasa, orang ramai boleh berwakaf dengan mudah sekali mengikut kemampuan masing-masing. Saya Lia Saleh untuk Biz Malaysia.